Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Saya ingin mengambil kesempatan untuk merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Ilahi kerana dengan keizinannya kita ahli-ahli dewan dapat diberi kekuatan, kesihatan yang baik dalam menyampaikan mandat yang diamanahkan serta dapat berkumpul bersama-sama dalam menyempurnakan persidangan kita pada kali ini di Dewan Yang Mulia ini. Pada kesempatan ini juga saya ingin mengucapkan terima kasih kepada YB Datuk Seri Speaker kerana telah memberi peluang kepada saya sebagai penggulung yang pertama dalam sesi penggulungan kita pada hari ini. Itu juga kepada rakan-rakan ahli Dewan Negeri yang telah mengemukakan soalan semasa sesi soal jawab yang berkaitan dengan portfolio saya mahupun ketika perbahasan usul ucapan menjunjung kasih ke bawah duli Paduka Baginda Sultan Pahang yang dibawa oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang Datuk Seri Haji Wan Rosdi bin Wan Ismail pada hari pembukaan sidang Dewan yang lalu. Wabi Datuk Seri Speaker, saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan setinggi-tinggi menjunjung kasih kepada ke bawah duli Paduka Baginda Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah ke bawah duli Paduka Mulia Tengku Mahkota Pahang Tengku Hasanah Ibrahim Alam Shah Ibni Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah atas keprihatinan dan buah fikiran baginda dalam memartabatkan usaha kerajaan baginda untuk memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada seluruh rakyat jelata di negeri ini. Saya juga ingin mengucapkan berbanyak terima kasih kepada semua rakan ahli dewan yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan khususnya yang menyentuh mengenai portfolio saya iaitu Yang Berhormat Ketari, Berserah, Semambu, Bukit Iman dan Trust. InsyaAllah segala soalan tambahan yang dikemukakan oleh semua rakan ahli dewan saya akan jawab secara bertulis. Yang Berhormat Datuk Seri Speaker, ingin saya maklumkan sidang Dewan Yang Mulia pada hari ini bahawa jumlah nilai pelaburan komited yang masuk ke dalam negeri Pahang pada tahun 2023 adalah sebanyak 16.44 bilion iaitu terdiri daripada pelaburan asing sebanyak 11.67 bilion dan pelaburan domestik sebanyak RM4.8 bilion berjaya diperolehi berbanding 20 bilion pelaburan asing 11.1 bilion dan pelaburan domestik 9.56 bilion yang direkodkan pada tahun 2022 iaitu penurunan sebanyak 4 bilion. Kebanyakannya pelaburan domestik dan terdiri daripada bagi jumlah keseluruhan pelaburan berjaya dibawa masuk ke dalam negeri Pahang. Walau bagaimanapun jumlah pelaburan asing ataupun foreign direct investment telah meningkat daripada 11.1 bilion ke 11.67 bilion. Kerajaan negeri sentiasa bersedia dengan strategi bagi meningkatkan prestasi pelaburan negeri Pahang dalam ekosistem dan situasi ekonomi yang mencabar ketika ini. Justru itu, beberapa inisiatif sedang dan telah dilaksanakan bagi mendepani cabaran-cabaran ekonomi domestik dan global bagi memastikan pertumbuhan ekonomi negeri Pahang terus teguh dan kekal di landasan yang betul. Wabi Datuk Seri Speaker, bagi memastikan prestasi pelaburan negeri Pahang terus mencatatkan peningkatan, Kerajaan Negeri telah memperkasakan Invest Pahang sebagai gerbang pelaburan utama ke negeri Pahang bermula tahun 2022. Ini merupakan salah satu strategi yang sedang dilaksanakan oleh Kerajaan Negeri bagi menangani isu-isu dan cabaran yang dihadapi di peringkat agensi dan State Government Link Company dalam memudah cara urusan pelaburan di negeri Pahang. Selari dengan titah ke bawah duli Paduka Baginda Sultan Pahang pada Isnin yang lalu, Invest Pahang merupakan inisiatif yang Kerajaan Negeri laksanakan dalam mengurangkan karenah birokrasi di peringkat Kerajaan Negeri mahupun persekutuan dan meningkatkan potensi negeri Pahang sebagai destinasi utama yang mesra pelabur. Untuk makluman Datuk Seri Speaker dan semua ahli yang berhormat, Invest Pahang ini dipengerusikan secara bersama oleh saya sendiri selaku Esko Pelaburan Perindustrian Sains, Teknologi dan Inovasi Negeri Pahang bersama dengan Timbalan Setiausaha Kerajaan Pembangunan.
Mesyuarat jawatankuasa ini diurusjayakan oleh bahagian perancang ekonomi negeri dan dilaksanakan secara berkala mengikut jadual pada setiap hari Khamis, minggu ketiga setiap bulan. Melalui forum ini juga kerajaan negeri menjalankan fungsi dan tanggungjawab menyelaras hala tuju sektor fokus pelaburan dalam memastikan semua bidang utama keberhasilan ekonomi negeri Pahang membawa kesan limpahan daripada pelaburan yang akan dibawa masuk. Sebagai contoh, untuk 5 tahun yang akan datang, penekanan dan keutamaan akan diberikan kepada pelaburan dalam sektor perkilangan dan pembuatan aero angkasa, pelancongan, mobiliti dan pertanian. Saya amat optimistik bahawa lebih banyak pelaburan akan dapat dibawa masuk melalui hubungan kerjasama yang baik di peringkat Jabatan Negeri dan agensi pusat. Sebagai gerbang utama pelaburan, cadangan projek pelaburan yang berpotensi akan diberikan fasilitasi termasuk cadangan dan penentuan lokasi projek, penyelarasan keperluan utiliti dan infrastruktur untuk pembangunan projek. Selain daripada projek-projek fizikal yang menjadi tumpuan utama, kerajaan negeri juga sedang giat mencari penyelesaian dan memainkan peranan dalam isu keterjaminan makanan, khususnya untuk mengurangkan kos pengeluaran makanan ternakan, antaranya untuk ternakan ruminan seperti lembu dan kerbau, ayam pendaging, kos pengeluaran sayur-sayuran dan bijirin dan kos operasi projek pelaburan. Menyerari kepentingan sokongan dan bantuan oleh Kerajaan Persekutuan, saya turut mengadakan perbincangan dengan jawatankuasa Invest Pahang bersama Maida Singapura dan Maida China bagi melihat potensi, mengetahui tren ataupun perkembangan pelaburan semasa serta meninjau peluang-peluang sedia ada di negara sana. Pelibatan aktif semua anak syarikat kerajaan negeri SJLC dalam pelaksanaan pembangunan projek negeri, kerajaan negeri dapat mengabarkan kerjasama erat antara semua agensi kerajaan dan pemain industri dalam membuat perancangan dan penilaian permohonan projek pembangunan berimpak tinggi. Inisiatif kedua yang dilaksanakan bagi terus memacu sektor pelaburan agar terus kukuh dan berdaya saing di Malaysia dan di peringkat global adalah dengan menubuhkan satu majlis penasihat yang dikenali sebagai Majlis Penasihat Ekonomi Negeri Pahang ataupun MPEN. MPEN ini yang ditubuhkan pada 19 April 2023 dipengerusikan oleh Yang Berbahagia Tan Sri Muhammad Nazir bin Tun Abdul Razak serta dianggotai oleh pemimpin terkemuka dalam bidang korporat, tokoh usahawan dan juga penjawat awam. MPEN adalah badan penasihat yang ditubuhkan untuk memberi nasihat strategik kepada kerajaan negeri mengenai peluang pembangunan ekonomi, cabaran dan perkembangan ekonomi baru yang memberi fokus kepada pembangunan industri, inovasi, tarikan pelaburan, perdagangan, pembangunan wilayah dan pembangunan tenaga kerja negeri Pahang. MPEN juga berperanan untuk mengkaji dan menilai data dan analisis ekonomi serta bertanggungjawab menyediakan cadangan tentang pilihan dasar dan program kepada kerajaan negeri yang boleh membantu memacu pertumbuhan ekonomi, daya saing dan produktiviti serta menyokong penciptaan peluang pekerjaan dan pelaburan yang berkualiti di negeri Pahang. MPEN juga bertanggungjawab dalam penggubalan Plan Induk Ekonomi Negeri Pahang yang akan berfungsi sebagai rujukan pembangunan ekonomi oleh kerajaan negeri dan agensi negeri untuk diselaraskan dengan inisiatif sedia ada dan baru bagi meningkatkan kecekapannya melalui hubungan strategik antara agensi kerajaan, ahli akademik dan sektor swasta. Plan ini akan dibangunkan melalui sesi libat urus bersama agensi negeri, persekutuan sektor swasta, komuniti tempatan dan badan akademik. Kerajaan negeri yang diketuai oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar pada 23 April 2024 telah menghadiri mesyuarat Majlis Kerjasama Bersama ataupun dengan izin Joint Cooperation Council di Guangxi, China bagi meninjau kemajuan projek Taman Perindustrian Qinzhou China Malaysia di China. Yang Amat Berhormat Menteri Besar turut menekankan beberapa cadangan untuk penambahbaikan pelaksanaan Taman Perindustrian berkembar seperti berikut. Pertamanya, meningkatkan peranan MSKIP dan CMQIP dengan memanfaatkan industri sedia ada seperti besi dan keluli, komponen kenderaan elektrik, mewujudkan program latihan TVET serta pusat penyelidikan dan pembangunan R&D melalui kerjasama dengan Universiti Malaysia Pahang, Al-Sultan Abdullah, UMPSA dan juga Kolej Yayasan Pahang. Kedua, mempromosikan Taman Logistik Antarabangsa Kuantan Malaysia MCKLIP sebagai hub bagi industri perkhidmatan 2.0 yang akan memberi tumpuan kepada industri
logistik bersepadu, dan ketiga, mengukuhkan sinergi antara MCKIP dan CMQIP dengan memberi tumpuan kepada kedudukan kompetitif Malaysia sebagai peneraju industri minyak sawit yang utama. Menyedari inisiatif peluang-peluang pelaburan bukan hanya tertumpu kepada perbincangan bersama pemain industri, Kerajaan Negeri Pahang turut melihat potensi pelbagai saluran promosi pelaburan melalui penyertaan dan penganjuran seminar dan sidang kemuncak. Baru-baru ini, saya telah menyertai Expo Hannover Messe 2024 di negara Jerman. Hannover Messe 2024 merupakan expo terkemuka dunia menghimpunkan inovasi teknologi terkini daripada pemain-pemain industri dalam pelbagai sektor industri, terutamanya dalam sektor seperti carbon neutral processes dengan izin, Energy for Industry, Manufacturing X, Industry 4.0, AI and Machine Learning, Hydrogen and Fuel Cells. Dan inisiatif seperti ini secara tidak langsung mampu membina reputasi negeri Pahang dengan pemain-pemain industri berpotensi dari Jerman dalam sektor teknologi digital. Kerajaan negeri melalui Invest Pahang telah merancang untuk menganjurkan Malaysia East Coast Convention buat julung kali di Pantai Timur dan dijangka dianjurkan pada suku keempat tahun ini. Konvensyen ini bertujuan untuk mempromosikan negeri Pahang sebagai sebuah destinasi pelaburan utama di Malaysia dan menarik pelabur asing dan domestik untuk terus melabur di negeri Pahang. Di samping itu, Kerajaan Negeri juga bercadang untuk menganjurkan konvensyen pelaburan buat rantau Asia Tenggara yang akan menghimpunkan pelabur-pelabur serantau di Bahasa Tubumbung dan mempromosikan peluang pelaburan di negeri Pahang. Konvensyen ini dirancang untuk diadakan pada suku ketiga tahun ini di Singapura. Mengambil kira tren semasa juga, kita boleh melihat dan mempelawa pemain-pemain industri dalam sektor low altitude aviation dengan izin. Industri low altitude aviation ataupun penerbangan altitude rendah merupakan satu bentuk integrasi ekonomi baru bagi aktiviti yang turut melibatkan perkembangan potensi industri huluan upstream, pertengahan midstream dan hiliran downstream. Dalam meningkatkan transformasi pembangunan tersebut menjadi nadi aktiviti ekonomi. Salah satu komponen industri tersebut adalah penggunaan unmanned aerial vehicle ataupun kenderaan utara tanpa pemandu, UAV. Di China, pengiktirafan kenderaan utara tanpa pemandu, UAV, semakin berkembang dari penggunaan dalam bidang ketenteraan kepada penggunaan komersial dan awam seperti memadam kebakaran, menyembur racun dan baja hasil tanaman dan juga memantau pencerobohan nelayan asing. Penggunaan drone dan UAV sebagai perkhidmatan logistik seperti penghantaran barangan atau makanan ke rumah adalah perkara biasa dan lumrah, terutama dalam kehidupan seharian masyarakat bandar di negeri China. Penggunaan UAV boleh dikomersialkan kerana mempunyai ciri-ciri yang kecil, ringan dan pantas. Potensi UAV terutama dalam menggantikan kaedah konvensional rutin harian manusia, terutamanya untuk tujuan komersial yang merangkumi semua aspek ekonomi seperti perkapalan dan penghantaran, pertanian, pemasaran dan sektor-sektor yang berpotensi juga. Baru-baru ini juga saya mendapat makluman bahawa pihak Kerajaan Persekutuan juga sedang berusaha membangunkan ekosistem pengaplikasian teknologi drone dalam bidang pertanian bagi membantu meningkatkan hasil pendapatan petani dan peladang. Penggunaan teknologi drone mampu membantu meningkatkan hasil pertanian, mengurangkan kebergantungan pekerja asing serta memberi peluang pekerjaan kepada para petani, terutama sekali di kawasan luar bandar. Oleh itu, saya berharap lebih ramai pemain industri dapat menceburi bidang ini, memandangkan teknologi ini memang sangat diperlukan bagi memodenkan industri pertanian dan perkhidmatan logistik dalam memenuhi permintaan masa depan, dan paling penting adalah menarik penglibatan generasi muda. Wabi Datuk Seri Speaker, pada tahun 2023 beberapa inisiatif yang berbentuk kerjasama dengan beberapa buah negara seperti New Zealand, negara China dan Emirat Arab Bersatu telah dilaksanakan dalam usaha menarik lebih banyak pelaburan antarabangsa ke negeri Pahang. Dan dalam masa yang sama, memastikan tanah yang berpotensi dan strategik tidak terbiar dan dapat dibangunkan dengan segera. Kerajaan Negeri Pahang telah menjalinkan pelbagai kerjasama strategik dengan pemain industri sama ada pihak tempatan dan asing dalam memastikan pertumbuhan ekonomi negeri berkembang dengan baik. Hasil rundingan dengan pelbagai pelabur yang berpotensi pada tahun sebelum itu, projek pembangunan industri dan pembuatan bot amfibia Negeri Pahang dengan anggaran nilai pelaburan berjumlah 425 juta telah berjaya dimuktamadkan.
Menyedari kepentingan dan kepesatan pembangunan industri besi dan keluli, rancangan pembesaran kilang besi dan keluli dengan anggaran nilai pelaburan berjumlah RM8 bilion di kawasan perindustrian Gebeng turut ditekan bagi memenuhi permintaan dalam dan luar negara. Bagi memastikan perkembangan pelaburan di negeri Pahang sentiasa relevan dengan trend, dengan izin, di peringkat nasional dan global, Kerajaan Negeri Pahang turut melihat potensi sektor tenaga boleh diperbaharui. Dalam erti kata renewable energy dengan izin buat Negeri Pahang. Kerajaan Negeri Pahang telah berkolaborasi bersama syarikat daripada Emiriah Arab Bersatu UAE dalam cadangan projek dana kuasa tenaga angin Pahang Wind Farm. Projek ini dijangka menjadi projek jana kuasa tenaga angin pertama di Malaysia. Nilai pelaburan projek ini dianggarkan berjumlah RM800 juta dan berkapasiti 2 gigawatt. Dan bakal dilaksanakan di beberapa daerah iaitu Pekan, Rompin, Kuantan dan Lipis tertakluk kepada hasil kajian kelajuan angin. Selain itu, di bawah seliaan PKMP terdapat 5 buah projek tenaga solar yang bertapak di negeri Pahang melalui syarikat-syarikat swasta seperti RA Gebeng Sdn Bhd, Halpro Engineering Sdn Bhd, Ragawang Power Sdn Bhd, PKMP Renewco Suria Sdn Bhd dan P Solar Sdn Bhd. Anggaran nilai pelaburan adalah RM200 juta bagi setiap projek. Pihak Invest Pahang juga sedang meneliti beberapa cadangan yang melibatkan konsep solar terapung ataupun dengan izin floating solar dan cadangan stesen pengecasan kenderaan elektrik ataupun EV. Selain itu, Kerajaan Negeri juga komited dalam pembangunan industri aero angkasa di negeri Pahang sebagaimana yang digariskan dalam Pelan Tindakan Khas Daerah Kecil Gebeng 2035 yang dilancarkan pada 13 September 2022. Kerajaan Negeri mensasarkan untuk menguasai sekurang-kurangnya 1% daripada pasaran maintenance, repair and overhaul Asia Pasifik yang dianggarkan bernilai RM15 trilion. Lanjutan daripada itu, Kerajaan Negeri akan mengadakan sesi libat urus bersama pihak Malaysia Space Agency, MISA, dalam usaha untuk menerokai peluang kerjasama dalam bidang space science selaras dengan Dasar Angkasa Negara 2030. Inisiatif yang diusahakan oleh Kerajaan Negeri bukan sahaja tertumpu kepada projek pelaburan luar negara sahaja, di samping memperkenalkan location-centric approach bagi pembangunan yang bawa masuk dapat dibangunkan berdasarkan sumber dan keadaan geografi muka bumi negeri Pahang. Kerajaan Negeri turut menetapkan fokus 6 sektor pelaburan dan industri bagi memastikan prestasi negeri Pahang berdaya saing seperti berikut. Pertama, aero angkasa. Kedua, keterjaminan makanan. Ketiga, pembuatan. Keempat, mobiliti atau pengangkutan. Kelima, pelancongan. Dan keenam, syarikat pemula ataupun startups company. Melalui penetapan fokus sektor pelaburan dan industri ini, Kerajaan Negeri dapat mempromosikan peluang pelaburan sedia ada melalui penglibatan pelbagai program-program promosi pelaburan pada tahun 2023 di bawah payung Invest Pahang. Yang berhormat Datuk Seri Speaker, menurut laporan sosioekonomi negeri Pahang pada tahun 2022 yang dikeluarkan oleh Jabatan Perangkaan Negara DOSM negeri Pahang telah mencatatkan keluaran dalam negara kasar sebanyak 4.1%, iaitu yang ke-8 di Malaysia. Saya berharap pada tahun 2024, negeri Pahang akan terus mencatatkan peningkatan KDNK yang signifikan dan menyumbang ke arah KDNK negara. Sektor perkhidmatan merupakan penyumbang terbesar kepada KDNK negeri Pahang, iaitu sebanyak 51.8% bersamaan dengan RM31.8 bilion. Ini diikuti oleh sektor pembuatan yang mencatat 22.4% bersamaan dengan RM13.7 bilion pada tahun 2022. Menjunjung titah tuanku untuk menjadikan negeri Pahang mesra pelabur, kita perlu sentiasa melakukan benchmarking ataupun penanda arasan terhadap kecekapan kita memproses permohonan pelaburan. Ease of doing business merupakan satu indeks yang diperkenalkan oleh Bank Dunia yang digunakan secara global dalam mengukur daya saing sebuah negara. Menurut rujukan indeks ease of doing business, makin kecil nilai indeks menunjukkan kedudukan yang lebih baik dari segi peraturan yang mudah untuk perniagaan dan perlindungan yang baik untuk hak milik. Indeks ini memainkan peranan penting dalam menarik pelabur asing dan akan menjadi tarikan bagi pembangunan perniagaan baru. Sehubungan itu,
Jabat Tanah dan Daerah, pihak kuasa tempatan, Jabatan Perhutanan dan jabatan-jabatan teknikal yang lain hendaklah mengurangkan karena birokrasi bagi menarik para pelabur untuk datang ke negeri Pahang dan seterusnya memberikan feel good factor dengan izin kepada pelabur yang berurusan di jabatan masing-masing. Yang Mohd boleh gulung. Dua minit. Setengah jam dah. Allahu Akbar. Banyak lagi. Banyak lagi ya. Boleh sambung persidangan yang akan datang. Okay. Saya tahu Yang Mohd banyak perkara nak disampaikan, saya faham. Tapi kita bagi 30 minit untuk tiap-tiap seorang. Oh, okey. Baiklah, saya akan cuba ringkaskan sebaik mungkin. Untuk portfolio sains, teknologi dan inovasi, kita ada beberapa inisiatif yang telah dilaksanakan, antaranya Minggu Sains Malaysia, dan tahun ini kita akan melaksanakan Malaysia Tech Olympics 2024 yang mensasarkan 5,000 jangkaan pengunjung dan akan bertumpukan pada inovasi di peringkat rakyat-rakyat di negeri Pahang. Dari segi robotics, ini merupakan salah satu cara untuk kita menarik minat pelajar-pelajar dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik secara tidak langsung. Dan saya juga berbangga kerana melalui robotics ada sekolah-sekolah yang mewakili Pahang dan Malaysia di peringkat antarabangsa. Sebagai contoh, ada sebuah sekolah, Sekolah Pantang Kledang, sekolah orang asli pertama yang bertanding dalam bidang robotics di peringkat bangku sekolah di Shandong, China. Antara inisiatif portfolio sains, teknologi, inovasi adalah program Pahang's Innovative Startup Accelerator, di mana ini adalah inisiatif berteraskan untuk mewujudkan syarikat berteraskan teknologi. Dan selama 2 tahun telah mewujudkan 59 syarikat. Sebagai contoh, syarikat Yes Hello, Exploria dan Carbotech telah berada di tahap dan yang tertinggi dan mencapai valuation company dengan izin bernilai 1 juta. Dan syarikat Carbotech kini sedang berusaha mencari dana pre-series A sebanyak 8 juta. Dan saya doakan melalui program PISA ini, Pahang dapat melahirkan satu syarikat yang berstatus unicorn dan mempunyai nilai melebihi 1 bilion ringgit satu hari nanti. InsyaAllah. Inovasi oleh Pahang Go. Sukacita, saya ingin maklumkan Pahang Go telah menunjukkan peningkatan penggunaan dari semasa ke semasa sehingga ini jumlah muat turun mencatatkan jumlah hampir 500,000 dengan pengguna aktif bulanan sekitar 400,000. Purata jumlah transaksi bulanan pula mencatatkan bilangan 300,000 transaksi dengan nilai transaksi mencecah 2.5 juta setiap bulan. Perkhidmatan yang paling popular adalah pembayaran parking dan compound atas talian. Dan di masa-masa akan datang kita akan wujudkan application e-wallet, insyaAllah. Dengan segala perancangan dan teliti pelbagai program bagi sektor sains, teknologi dan inovasi pada tahun 2024, saya berharap ia membawa negeri Pahang ke satu dimensi baru, iaitu sebuah negeri berteraskan sains, teknologi dan inovasi yang dapat memacu perkembangan ekonomi, pelaburan dan perindustrian negeri. Akhir sekali, saya menyuruh kepada semua rakan-rakan ahli dewan agar dapat memberi sepenuh komitmen dalam menjadikan negeri Pahang sebagai salah satu destinasi pelaburan utama di negeri ini dan juga kekal kondusif dan kompetitif. Seterusnya memacu keyakinan para pelabur dan golongan perniagaan. Kejayaan yang bakal kita kecapi hasil daripada usaha yang digerakkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar insya-Allah akan memberi manfaat yang besar khususnya kepada rakyat negeri Pahang dalam usaha menjadikan negeri Pahang tercinta ini terus memahatkan sejarah gemilang dalam mencapai tahap pelaburan yang tinggi yang juga tidak akan melupakan kecaknaan terhadap kelestarian alam sekitar dan
biodiversiti yang kekal kukuh untuk generasi akan datang. Sekian saya sudahi dengan salam serta doa, semoga kita sentiasa diberi petunjuk yang benar dalam apa jua pun yang kita laksanakan demi kemakmuran negeri Pahang. Saya mohon menyokong usul titah diraja yang dibawa oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.